A1 akhir jembatan, A2 awal alun, A3 akhir alun. Oh masih. Masih alur. A4 jembatan, kondisi jalan beralur. A5 akhir alur. Rp600 800 A6 alligator crack, STA1 A7 segregasi, A1.2 A8 lubang, A1.3 A9 retak memanjang, A1.4 A1.5 A10 overtake, siap. A11 overtake, A1.8 STA2 A12 lubang, A2.2 oh, anak kecil lah. A13 overtake, mana tidur lagi bocahnya. A2.4 A2.5 A2.6 A14 jembatan, A15 overtake, STA3 3.1 3.2 3.3
3.4. Tiga poin lima. A16 speed bump. A17 lubang. A18 speed bump. Tiga poin lapan. A19 RS atau speed bump. Setelah 4 4.1 A20 overtake. 4.2 4.3 4.4 4.5 A21 lubang. A22 matching. A23 dev. Empat poin sembilan. STA 5. Hampir. Lima poin satu. Lima poin dua. 5.3 5.4 A24 dev. 25 awal jembatan. 26 akhir jembatan. 27 overtake. 5.8 28 rail. 5.9 STA 6 6.1 6.2 6.3 6.4 6.5 6.6
A29 alur 6.7 A30 alur 6.9 A31 alur 7.1 A32 alur 7.2 A33 jembatan A34 alur 7.5 7.6 A35 alur 7.8 A36 awal rigid 7.9 STA 8 8.1 8.2 8.3 A37 lubang A38 akhir rigid 8.5 8.6 8.7 mana lu? 8.8 8.9 STA 9 9.1 9.2 9.3 9.4 9.5 9.6 9.7 9.8 siap. A39 overtake 40 gorong-gorong sepuluh poin dua 10.3 10.4 41 retak memanjang 10.5 masih 50 kilo lagi 10.6 10.7 A42 sungkur 10.8
10.9. Kelas poin 1 A43 Alligator Crack, A44 JS, 11.3 11.4 11.5 11.6 11.7 11.8 A45 jembatan, 12 12.1 12.2 12.3 12.4 12.5 A46 JS, A47 Alur, A48 Sungkur, A49 Speed Bump, A50 Jembatan, B1 Kak, tiga belas poin tiga, 13.4 B2 Overtake, 13.5 13.6 13.7 B3 Zos, 13.9 14 B4 lubang, 14.1 14.2 14.3 B5 Overtake, 14.5 mantap 14.7 14.8
14.9. STL 15. B6 overtake. ...15.2. B7 jembatan. 15.3. ...15.4. ...15.5. B8 awal jembatan. Hari ini B9 akhir jembatan. ...15.7. ...15.8. 10K. Simpan di tiku mana ya? STL 16. ...16.1. B11 patching atau holding. 16.3. ...16.4. 16.5. B12 overtake. 13 segregasi. 16.8. 16.9. 14 overtake. 17.1. 17.2. 17.3. 17.4. 17.5. 17.6. B15 overtake. 17.8. 16 overtake. B17 jembatan.
Setelah 18. Delapan belas poin tiga. B18 alligator crack. B19 overtake. Delapan belas poin enam. B20 rubber strip. B21 rubber strip. B19.1. B19.3. B19.4. A20K. B19.6. B19.8. B19.9. STA 20. B20.1. B20.2. Kosong sih, kita kasih pas jembatan. B23 jembatan. B20.3. B24 jembatan. B20.5. B20.6. B20.7.
20.8. Dua puluh poin sembilan, P25 catching, 21.1, P26 lubang, 21.2, 21.3, 21.4, 21.5, P27 awal rigid, 21.7, P28 akhir rigid, 29 jembatan, 21.9, 22, B30 overtake, 22.4, B31 jembatan, 32 alur, 33 lubang, 34 alur, wih lubang di dalam, 35 lubang, 23, 36 overtake, 23.3. Jalan 23.5, 23.7, 23.8, 23.9, 24, B37 jembatan, 24.2, 24.3, 24.4, 24.5, B38 jembatan, B39 lubang, B40 jembatan,
24.9. Dua puluh lima poin dua. B41 K dan alur. Dua puluh lima poin lima. Dua puluh lima poin enam. 42 overtake. 25.9. 43 overtake. 23.1. 44 segregasi aspal. 45 alur. 26.4. 46 gorong-gorong. B47 alur. B46.7. B46.8. 48 jembatan. 49 letak. 27.3. 50 alur. 1 dep. 52 alur. 27.9. 28.1. 28.3. 53 overtake. 28.5. A54 jembatan. A55 K.
A56, A57 awal akhir jembatan. A58.9 A59.1 A59.3 A58 overtake. A59.5 A59.6 A59.7 A59.8 A59.9 STA 30. A30.1 A30.2 A30.3 A4 A30.6 A30.7 A30.8 A9 A31 STA A31.1 A59 RSP A31.3 A31.4 A31.5 A31.6 A31.7 A60 alur A31.9 A32 STA A32.1 A61 holding A32.2 A32.3 A32.4
32.5 A62 gorong-gorong. A62.6 A62.7 A63 patching. A32.9 A33 STA. A33.1 A64 dev. A33.3 A65 LSP. A33.5 A66 jembatan Senatas awal. A67 akhir jembatan. A68 awal rigid. A69 overtake. A34 A71 overtake. A34.1 34.3 A72 akhir rigid. A74.4 A73 awal alur. A34.6 A74.7 A74 akhir alur. Jadi alur A75 masih alur.
35.1 35.2 A76 akhir alur, tiga puluh lima koma lima. Tiga puluh lima poin tujuh. Tiga puluh lima poin delapan. 35.9 STA 36 36.2 A77 lubang 78 gorong-gorong 36.4 36.5 A79 terbata 36.8 36.9 37 STA A80 alur 37.2 37.4 37.5 37.7 A81 alur 82 alur 38.1 A83 alur 38.4 A84 jembatan 84 overtake 86 lubang A87 alur 39.1 39.2 39.3 A88 K
89 alur. A90 K. A39.6. A39.7. A39.8. A91 rubber strip Zos. A93 rubber strip. A40.2. 40.3. 40.4. 40.5. 40.6. 40.7. 40.8. 40.9. 41. 41.1. 41.2. 41.4. 41.5. 41.6. A94 overtake. 41.9. 95 overtake. 96 alur. 42.3. 43.5. 42.5.
42.6. A 97 K persimpangan. STA. Kita keluar waktu itu dari situ ya. Apa? Dari keluar dari pernikahan. Jalan terus kan? Bukan. Pas-pasan. Oh. 43.2. A 98 jembatan. 99 alur. 43.6. 43.7. 43.8. A 100 alur. 51 alur. 44.2. B52 jembatan. 44.4. B53 alur. 54 awal jembatan. B55 akhir jembatan. B56 alur. B57 alur. B54.9. B55 STA. B55.1. 45.2. 45.3. A 58 alur. 45.3. 45.5. 45.6. 45.7. 46 STA. 46.1.
46.2. P59 alur. P60 lubang. P61 overtake. P46.9. P62 gorong-gorong. P47.4. P63 alur. P66 overtake. P65 alur. P67.9. Setelah 48. P48.1. P48.2. P66 alur. P67 jembatan. P68 alur. P69 alur. P69 STA. P49.1. A70 kak. P49.2. P71 overtake. P72 gorong-gorong. P49.6. P49.8. P73 alur. STA 50. P50.1. P50.2. A74 overtake.
50.4. Lima puluh poin lima. Lima puluh poin tujuh. Lima puluh poin sembilan. Dan 51 51.1 B75 alur B76 alur B77 overtake. Lima puluh satu poin delapan. Lima puluh satu poin sembilan. B78 awal rigid. Lima puluh dua poin empat. Lima puluh dua poin tujuh. Keluar pada bahan mah kayak nambahan bukan atau apa. Oh iya. Aduh salah. 101 gorong-gorong. 79 K. B80 akhir rigid, B81 alur, B82 alur, B83 alur, lima puluh tiga poin tujuh,
Biar banyak. 54 STA. P84 alur. P84.2 54.3 54.4 54.6 54.8 B85 alur. 86 alur. 87 alur. 88 alur. 89 alur. 90 overtake. 91 alur. 56 56 56.2 56.3 56.4 56.5 B92 alur atau bergelombang. 56.7
56.9 57 STA 57.3 57.4 57.5 57.6 57.8 57.9 B93 alur 58.5 58.6 102 B94 lubang B95 jembatan59.4 96 patching 59.8 STA 60 60.1 60.2 B97 gorong-gorong 60.4
60.5. B98 speed bump. B99 speed bump. B100 overtake. B60.1. B61.1. 61.2. 61.3. 61.4. 61.5. 61.6. 61.7. 103. Overtake. 104 alligator crank. 62.2. 105 alligator crank. 62.5. 106 number strip. 107 patching. 63. 63.1. 63.1. 63.3. 108 alur, 109 lubang. 110 alur. Makan longsor. Hah? Makan longsor. Makan. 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 63.7. 63.8. 63.9. 64.1. 64.2.
64.3. Akhir. 64.4. 111 lubang. 64.6. Ya ini. 64.7.